Lain negara memerlukan sekurang-kurangnya 38,333 buah taman asuhan kanak-kanak Taska bagi menampung keperluan lebih 2 juta kanak-kanak. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizawan Ismail berkata setakat ini bilangan Taska yang berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat sebanyak 4,302 buah sahaja. Dan kekurangan Taska berdaftar secara tidak langsung memberikan implikasi terhadap jaminan kualiti dan keselamatan kanak-kanak. Punjuran banci oleh Jabatan Perangkaan Malaysia pada tahun 2010 menganggarkan jumlah kanak-kanak 0 hingga 4 tahun pada tahun 2018 adalah seramai 2.3 juta orang. Berdasarkan statistik ini, sekiranya kita beranggapan bahawa 50% daripada kanak-kanak di Malaysia yang berusia 0 hingga 4 tahun memerlukan Taska, maka negara kita memerlukan 38,333 buah Taska bagi menampung jumlah kanak-kanak tersebut. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat turut menjelaskan rekod terkini menunjukkan jumlah pengasuh adalah seramai 16,873 orang. Bagaimanapun, 80% daripada mereka tidak memiliki kelayakan minimum. Jumlah itu seramai 3,132 orang ataupun 18.81% pengasuh mempunyai kelayakan minimum iaitu lulus KAP sahaja. Selebihnya iaitu seramai 13,700 orang iaitu 80% dari mereka pengasuh masih tidak memenuhi kelayakan ini. Datuk Seri Dr. Wan Azizah merasmikan sambutan Hari Taska Kebangsaan 2018 di Putrajaya. Kerajaan yakin jumlah taska berdaftar dan pengasuh berkelayakan yang mencukupi akan membantu negara mencapai matlamat untuk meningkatkan tenaga buruh dalam kalangan wanita sebanyak 59% pada tahun 2020, sekaligus dapat menyediakan sistem sokongan kepada ibu bapa bekerja.